Dalam ayat ini kata di ulama tafsir ada yang mengatakan ayat ini khas untuk laki-laki dara perempuan dara maknanya yang belum pernah berkahwin. Hukuman sebab ini untuk siapa? Untuk laki-laki dan perempuan yang belum pernah berkahwin. Ah maksud tu bil abkar. Adapun orang sudah kahwin. Tak lah dia ada isteri ke tak ada isteri Yang penting orang ini sudah berkahwin Pernah berkah, berkahwin Pernah dipalu kompang Maka hukumannya Ar-Rajmu direjam sampai mati Hukumannya Rejam Rejam sampai mati Dan ada ulama mengatakan Ayat ini telah membatalkan hukuman Yang ada dalam surah An-Nisa Ya ha? A'u ya'ja'alallahu lahun Na'asabila A'u ya'ja'a Ya ja'alallahu lahun nasabila Dalam surah An-Nisa ayat 15 Asa dulu Tuan-tuan tanda lah Asa dulu Mana-mana orang -mana perempuan yang Buat benda ni Ditahan dalam rumah Dikurung dalam rumah Lockdown dia kat situ Tak boleh keluar sampai dia mati Oh lama berapa puluh tahun nak. Tapi dalam surah An-Nisa Allah Ta'ala sebut Au yaja'alallahu lahun nasabila Ataupun Allah SWT akan beri kepada mereka satu jalan lain Yang menyelesaikan masalah hukum zina Maka di antara jalannya ni az yaitu zani sebab Jadi tak payahlah kurung lama-lama dalam rumah Sudah sabit hukumannya Ambil Letak di tempat ramai Sebab ha. Baik dalam masalah nasih mansuh ni kita bagi kepada perbincangan para ulama tafsir lah eh? Untuk kita belajar ramai-ramai ni maknanya ada ulama kata ayat ini menasahkan ayat yang An-Nisa ada yang mengatakan tidak dalam An-Nisa tu Allah Taala gantung ayat au yaj'al ataupun Tuhan bagi satu keluas kelepasan satu jalan lain yang melepaskan maka ulama mengatakan ayat ini ayat 2 surah an ini sebagai jalan keluar kepada surah An-Nisa ayat 15. Saya minta maaf kepada para pelajar sekiranya huraian ini agak agak terlalu detail dan kita perlu pada huraian begini. Hadis yang diriwayat oleh seorang sahabat nama dia Ubadah Ubadah bin As-Samit dengan sad Ubadah bin As-Samit radhiyallahu anhu qala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khudhu anni khudhu anni. Qad ja'alallahu lahum sabila. Bila turun ayat ni Allah nabi kata apa? Mari-mari ambil mari, ambil ambil aku nak bagi pada kamu bahawa Allah Allah Subhanahu wa taala sudah memberi kepada mereka jalan sabil, jalan nak lepaskan hukuman melaksanakan hukuman zina. Maka nabi kata al-bikru bil bikri. Sama-sama tak pernah kahwin Dia panggil bikir Jaldu ah wa sana Sebab seratus kali Dan dihalau keluar Keluar negeri setahun Hantarlah gimana mana-mana Hidup nah. di kawasan mana Saya tak nak sebutlah hantar ke negeri mana Kita jadi tak baik pula orang sana kan Qad wasayyibu bisayyibi Orang yang sudah berkahwin berzina. Jaldu mi'ah war rajmu Sebab seratus kali Kemudian direjam Hadis ini uh, Rawahu muslim Mana hadis sahih Dalam bak rejam ni Cuma Imamun Nawawi Rahimahullahu ta'ala Mengatakan Fi jaldi sayibi ma'ar rajmi Dalam masalah kena sebab dulu ke Kamu dia baru rejam Itu khilah ulama' Khilah ulama' Ada kata sebab dijamak sebab dulu satu kali kemudian baru rejam ini pandangan Sayyidina Ali Hasan Basri dan lain-lain sebahagian daripada ulama syafi'i tapi ramai ulama mengatakan al-wajibu ar-rajmu saja sebab sebab buat apa lagi kecil yang besar rejam tu ha. jadi tak payah dia di, dicampur dua kali itu perbahasan ulama panjanglah tengok dalam syarah Imam Nawawi kepada sahih Muslim kepada hadis ini syarah hadis ini Tuan-tuan boleh boleh tengok bagi para pelajarlah, pelajar lah pelajar-pelajar boleh tengok panjangkan lagi perbahasan maka kata di para ulama telah tersabit dalam hadis-hadis yang sahih yang menunjukkan bahawa laki-laki yang dan perempuan yang sudah berkahwin dia berzina juga maka orang yang dihukum rejam dengan batu sampai mati Allah kata di syekh la tidak ada satu sebarang keraguan bahawa al qadha bil rajmi undang-undang rejam itu berlaku selepas turunnya surah An-Nur. Ah ha, mana An-Nur ni khas khas untuk lelaki-lelaki yang pernah kahwin. Yang belum pernah kahwin. Baiklah para pelajar sekalian. Bila kita nak buat nak buat apa? Nak jatuhkan hukuman, maka Allah peringatkan di sini. Walau tak hud Kum bihi ma rafatun fi dini lah. Walau tak hud Kum fi dini Dan janganlah kamu dipengaruhi oleh perasaan belah kasihan terhadap keduanya dalam menjalankan hukum agama Allah. Tuhan kata, eh kita sedih juga kan, eh sian, nayo tak berperi kemanusiaan macam-macam maka Allah kata la takhuzkum jangan ambil perasaan sedih kamu itu sehingga ter, tak terlaksananya undang-undang hudud in kuntum tu'minuna billahi wal akhir uh, jika kamu benar beriman kepada Allah dan hari akhirat ha, kalau kamu benar beriman kepada Allah akhirat laksanakan undang-undang hudud kita sekarang ni bila nak laksanakan undang-undang hudud kita takut ke orang putih takut ke humar raih Uh, takut orang kata Takut jadi negara taliban Takut jadi teroris Macam-macam takut Kita tak takut kepada azab Allah Kita takut kepada orang kata Na'udzubillah Allahu Akbar Yang ketiga Yang ketiga Allah kata, sebut di sini Wa la ta'khuzukum bihi ma'rafatun fi In kuntum tu'minu billah wa li'amil akhir wal yashhad azabahuma ta'ifatum minal mu'minin dan hendaklah disaksikan perjalanan hukuman seksa yang dikenakan kepada mereka itu oleh sekumpulan orang yang beriman jadi undang-undang Islam ini tak boleh kita sembunyikan kita kena sebab di mana publik tempat ramai contohnya di simpang tiga ni dekat trafik lain orang ramai sini ha, Kamu pergi buat tempat situ Biar orang lalu tengok Eh apa tu Undang ni orang berzina Apa ni Orang berzina Orang pakat mari tengok Eh manusia ni Dengan ditengok oleh orang pun Dia rasa dia Sudah berat Belum lagi disebat Orang mari tengok Ni berzina Berzina Budak ni Oh Jadi dengan itu pun sudah Mereka rasa malu Dan orang lain tak berani nak buat Ni kita senyak-senyak ya oh, Semalam tu dah dijatuhkan hukuman sekian-sekian Di mana dalam penjara yang tertutup La dalam undang-undang Islam mesti dibuat di publik. Cuma ulama berbeza tentang jama'atun ta'ifatun minal mini. Berapa orang? Ha, oh, berapa orang? Macam-macam lah. Ada yang mengatakan dua orang, ada yang mengatakan tiga orang, ada yang mengatakan kena ramai. Saya pun tak nak bahas panjang. Yang pentingnya, kita kena buat di tempat orang ramai, disaksikan undang-undang itu oleh beberapa orang. Ha. Ta'ifatun minal mu'minin, Beberapa orang yang beriman kena saksi Jangan sembunyi-sembunyi Keluarga dia mari belakang tengok Anak-anak mari belakang Orang-orang Kalau boleh Orang-orang yang dalam tahanan Kita bawa mari tengok Ni ni, ni. Undang-undang Budak-budak nakal Yang duduk di rumah harapan Rumah apa tu Bawa mari belakang Ah, ha, Barulah Biar tak takut Kan Baik para pelajar sekalian Kita tengok nota di bawah 1108 zina ialah perbuatan yang keji dan bahayanya amatlah besar kepada diri orang yang melakukannya dan rumah tangganya keturunannya dan masyarakat oleh itu uh, uh, beratlah pula hukuman yang dikenakan kepadanya hukuman yang diterangkan dalam ayat ini adalah secara umum tetapi dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dijelaskan satu persatu Iaitu jika lelaki atau perempuan yang berzina itu per pernah menikmati persubuhan yang halal, pernah berkahwin. Maka hukuman bagi tiap-tiap tiap seorang di antaranya ialah direjam sampai mati. Jika tidak, maka hukumannya ialah disebat seratus kali dan dibuang daerah. Tapi bukan kita boleh buat sendiri. Mutangkap orang ini sebablah. Yang bertanggungjawab menjalankan hukuman itu ialah pihak yang berkuasa kerajaan yang melaksanakan undang-undang. Bukan kita boleh Uh, boleh buat sendiri jangan para jemaah sekalian. Baiklah, itu dua ayat yang menyebutkan hukuman zina.